kuitiau goreng putih. Ini bahan-bahan untuk di-blend. Tada! Daun bawang, telur, fishball, fish cake, lada putih, sebut kambilis dan bahan blend. Dan juga kuitiau. Ini bahan-bahannya. Panaskan minyak. Kita gorengkan telur. Telur akan jadi macam ni. Kita toskan, gorengkan fishball, fish cake. Tumiskan bahan-bahan yang di-blend. Letakkan sedikit air. Masukkan serbuk ikan bilis. Masukkan mushroom seasoning. Kemudian kita masukkan telur fishball fish cake yang telah kita goreng bersama dengan kuitiau. Kemudian kita kacau-kacau. Dah siap jadi macam ni. Kita akan masukkan serbuk lada putih, daun bawang. Tada! Dah siap kuitiau goreng putih yang sangat simple dan mudah disediakan. Selamat mencuba!